Ni benda ni awal lepas ambil padi kering, lepas tu dia ada apa, lopok. Boleh lah, ada lah ikan tu. Jom kita tengok. Oh ni meriah. Meriah. Oh, ikan banyak tu lagi. Ikan banyak. Jom kita. Nampak berikan selera ropok kecil. Dia urut senyap. Nampak. Allah. Tu dia banyak lah. Banyak dah. Jom lah, tengok tak rasa. Yeah.
Apa ikan keli? Ya. Wah, sedap saya. Bodoh lah. Kita nak. Adalah lagi ke sini tadi. Oh, dia offshore. Kaku gua. Ada nak dekat dah ni. Wah. Dua ekor. Oh, kau nak balik. Oh, saiz sedap. Saiz sedap. Kita tengok nampak badan dia. Oh, wah, ni besar. Besar tak, tak? Dia boleh ambil. Ah.
Mana dia? Oh, ni dah. Wah. Wah. Bih. Puyuh tak kan sedap. Ni apa? Hasil setakat ni, hasil. Keluar puyuh tu. Keli. Duduk elak dah. Mana lekat. Baru timba. Ni air kepala dah keluar. Bunyilah kocok tadi tak ada. Yeah.
Oh, nasib baik tak pekuk teh. Beli. Okey, boleh clear. Okey. Macam habis.